Aku rasa kat Malaysia ni masih ramai orang yang takut nak bersuara. Pemerintah negara kita suka gunakan macam-macam undang-undang dan polis ya untuk tutup mulut rakyat. Sebab tu aku buat apa yang aku buat. Aku hanya orang biasa. Sejak tahun 2001, aku dah gunakan seni grafik, aktivisme dan politik untuk bantu gerakan rakyat yang cuba bawa perubahan kat negara kita. Aku dapat kesedaran politik aku masa aku dekat universiti. Tapi bukan daripada bilik kuliah, daripada music park. Kerja-kerja grafik awal aku buat design flyers untuk punknya gigs. Jadi aku dah gunakan seni reka grafik sebagai medium untuk aktivisme sejak zaman Mahathir pertama kali jadi PM, zaman Pak Lah dan sampailah zaman Najib naik jadi PM. Lepas Najib jadi PM, salah satu projek dia ialah projek 1MDB lah. One Malaysia Development Berhad. Ya, Najib gunakan macam-macam bullshit and lies untuk cover up dia punya korupsi ya, yang jadikan kita punya whole country to a circus and a joke. Dan joker paling besar ialah Najib lah. Tahun 2015 saja, ya, kerajaan gunakan akta hasutan sebanyak 91 kali untuk siasat, tangkap dan dakwa orang yang bersuara. Masa tu aku terus keluarkan satu grafik protes baru. Aku ambil official portrait Najib dari Facebook page dia dan aku conteng mekap muka badut. Dalam negara yang penuh dengan korupsi, kita semua pengasut. Badut memang kelakar. Kau tengok muka badut, kau akan tersenyum lah. Efek humor ni ialah bila orang gelak kan, especially bila kita gelakkan orang yang lebih berkuasa dari kita, ya. Kesan ni ialah menghilangkan rasa takut. Rakyat Malaysia ni ramai yang takut. Tapi daripada kempen badut dan kita semua pengasuh ni, kita nampak ramai orang tak takut untuk sebarkan imej ni. Seni adalah senjata yang boleh menggugat penguasa. Aku rasa satu mesej penting yang aku harap orang nampak daripada kempen badut dan kita semua pengasuh ni ialah peranan grafik design dan peranan reka grafik ya, dalam gerakan untuk perubahan. Dalam sebuah negara yang authoritarian, cukup untuk kita sebagai reka grafik hanya buat kerja-kerja korporat. Grafik design ya, sebagai sebuah medium komunikasi, ianya satu medium yang sangat powerful dan efektif untuk communicate sesuatu message. Aku rasa salah satu kesan benda ni ialah the culture of protest and resistance kat Malaysia right now is growing stronger. Dan kempen aku dengan kita semua pengasuh ni juga melibatkan orang biasa. Orang-orang ni bukan aktivis, ni budak-budak biasa je, budak sekolah pun. Join sekali untuk ekspresikan bantahan dia dengan muka badut Najib ni. Now, lebih ramai orang tak takut untuk bersuara, tak takut untuk mengkritik penguasa dan tak takut untuk gunakan seni sebagai senjata. Najib Razak didapati bersalah atas 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan pengubahan wang haram, membabitkan dana bernilai RM42 juta milik SRC International Sendirian Berhad. Bekas Perdana Menteri itu kelihatan tenang. Walaupun kita dah berjaya tumbangkan rejim UMNO dan Barisan Nasional, Najib dah kena dakwa, dah didapati bersalah ya, tapi tak bermaksud perjuangan kita dah selesai. Aku bersedia untuk masuk penjara untuk pertahankan hak dan kebebasan aku untuk gunakan seni grafik sebagai senjata.